Yang akhirnya Nabi kata, jadilah kamu orang yang kasih, au muhibban. Pertama, kasih kepada ilmu, dihurai oleh ulama hadis. Pertamanya kasih kepada ilmu, yang kedua kasih kepada para ulama. Bukan sekadar ilmu, bahkan kepada para ulama. Sebab mau tidak mau, ilmu mesti kita cari daripada para ulama. Kita sendiri alhamdulillah malam ni boleh duduk di surau. Sebab apa? Sebab kerja para ulama dan susah payah tok nenek kita dululah. Yang kita hari ni boleh duduk di surau. Kalau ulama dulu tak buat kerja, tok nenek kita pula malas mengaji, boleh jadi kita tak duduk di surau dah malam ni. Boleh jadi kita lah calon yang mati dibakar. Malam ni kita duduk di Batu Cave sana, ataupun di kuil apa ni, Kak Maran. Tadi ada saya tengok ibu jalan. Kita lah yang berjalan siang tadi tu. Kalau tok nenek kita tidak belajar, kalau ulama tidak menyampaikan ilmu. Sebab itu tuan-tuan sekalian, muhibban, kasih, belajar mesti berguru. Ada orang yang baca Quran tetapi tidak berguru. Sebab itu di Selangor, tuan-tuan sekalian, ada seorang yang membawa ajaran sesat. Nama dia ialah Muhammad Kahak. Muhammad Kahak mendakwa diri sebagai seorang rasul, sebagai seorang nabi. Dulu dia kata dia nabi, dia rasul. Kemudian tiba-tiba bawa kenderaan, polis tahan, disaman oleh polis. Maka kemudian dia letak jawatan sebagai nabi. Dia kata macam mana nabi kena saman. Akhirnya baru-baru ni jadi pula nabi. Dia jadi nabi semua. Maka dia ambil tindakan dan baru-baru ni kita tangkap. Bila kita tangkap, bila pegawai JAIS tangkap, dia kata apa? Dia kata, dia tanya pegawai JAIS tu, kamu tak baca Quran ke? Dia kata. Maknanya dia sendiri yang mendakwa sebagai rasul tu kerana dia baca Quran. Ayat apa yang dia baca? Walaqad ba'athna fi kulli ummatin rasulan an i'budullah wajtanibut taghut. Sesungguhnya kata Allah, kami telah bangkitkan bagi tiap-tiap umat seorang rasul. Seorang rasul, tiap-tiap umat seorang rasul. Maka bila dibaca Quran sendiri-sendiri, baca terjemahan tiap-tiap umat seorang rasul, tiap-tiap umat seorang rasul, dia rasa umat Arab dah ada rasul. Itulah Nabi Muhammad. Umat Melayu tak ada lagi rasul setakat. Maka bila dia tengok baca Quran, tiap-tiap umat seorang rasul, tiap umat seorang rasul, dia tengok-tengok ada kekosongan jawatan rasul Melayu, tak ada lagi yang mengisi. Maka dia melompat, mengisytiharkan diri menjadi rasul Melayu. Boleh jadi lepas ni Jawa pun nak rasul sendiri, orang Banjar pun nak rasul dia sendiri. Sebab apa? Baca Quran tetapi tidak berguru. Tu yang baca Quran sesat, yang tak baca Quran lagi sesat. Yang di Johor yang kahwin sampai 10 orang, dia kata dia baca Quran, bukan tak baca Quran. Fankihu ma taba lakum minan nisa'i mathna. Maka kahwinilah perempuan-perempuan yang mana yang kamu sukai, 2 orang, wasulasa ataupun dan 3 orang, waruba'a dan 4 orang, fa in khiftum alla ta'dilu fawahidah. Maka kalau kamu tak boleh berlaku adil, seorang saja. Jadi dia campur semua sekali, boleh sampai 10. Mula-mula Allah kata 2, lepas tu dan 3. Dia ngaji juga ada kata dan ni mengikut bahasa Arab, wa ataf kena dicampur. 2 campur 3, 5. 5 campur 4, 9. Dan Allah kata kalau dah tak nak 9, tak mampu,
tak mampu tak mampu lah qadir, seorang sajalah. Maka dia kata boleh sampai 10. Maka dia kahwin 10. Bila ditangkap, dia kata yang tangkap tu tak baca Quran, dia kata. Ini sebab apa? Sebab tidak. Sebab tu Nabi kata yang keempat, kasih kepada para ulama, kasih kepada ilmu. Maknanya yang keempat ini, jasad dah tak boleh dah. Nak datang surau dah tak boleh, nak datang masjid dah tak boleh, tak ada masa boleh jadi. Wallahu a'lam. Tapi sedikit sahaja yang tinggal saki baki terakhir ialah perasaan. Perasaan kasih kepada ilmu, kasih kepada para ulama. Perasaan ini jangan sampai dihilangkan. Maka Nabi kata wala takun khamisah, jangan jadi yang kelima. Apa yang kelima? Nabi kata fatahli, kamu akan binasa. Nabi tak beritahu apa yang kelima. Kamu akan binasa. Dihurai oleh ulama hadis, yang kelima itu ialah orang yang langsung tidak ada apa-apa perasaan untuk mencari ilmu, menuntut ilmu. Tak ada perasaan kasih untuk para ulama. Jadi para hadirin sekalian, tak ada perasaan ini pun Nabi kata orang yang binasa. Maka para hadirin yang dikasih sekalian, itu yang ketiga. Pertama, kita datang memakmurkan surau. Allah sebut dalam Quran, sebab tu masjid ini surau tak kira lah. Ulama tafsir mengatakan mana-mana tempat digunakan untuk bersembahyang berjamaah sujud kepada Allah, itulah disebut sebagai masjid. Walaupun tidak digunakan sembahyang Jumaat. Bezanya yang ada Jumaat ada tahiyat, yang tak ada Jumaat tak ada tahiyat. Tetapi masjid ini mengambil daripada zaraf makan, asalnya sujud, maka bila tubuh mim jadi tempat sujud orang ramai. Baik. Yang kedua, kita datang menuntut ilmu. Yang ketiga, kita berjamaah. Sebab tu tuan-tuan sekalian, ilmu ini Nabi kata tak adalah balasan kepada ilmu melainkan syukur. Kita orang Melayu ni tuan-tuan sekalian, satu surah boleh jadi yang paling popular kepada kita ialah surah Yasin. Surah Yasin. Malam Jumaat kita baca, kenduri kendara kita baca, alhamdulillah kita baca Yasin. Di dalam surah Yasin, Allah Subhanahu wa ta'ala gambarkan bagaimana seorang manusia yang hidup dengan ilmu. Apabila Allah Subhanahu wa ta'ala menghantar 3 orang nabi untuk berceramah di satu negeri bernama Antakya. Mula-mula dihantar 2 nabi, dihantar 2, dihina, dicaci, dimaki. Allah tambah lagi seorang nabi, jadi 3 orang nabi pergi berceramah di negeri bernama Antakya. Bila sampai di negeri bernama Antakya, tiba-tiba nabi tidak dibenarkan berceramah. Permit tidak dikeluarkan, nabi tidak boleh berceramah. Bahkan bukan sekadar tidak boleh, nabi diugut. Wa illam tantahu lanarjumannakum wala yamassannakum minna azabun alim. Kalau kamu tak berhenti jaga, kalau kamu tak berhenti berceramah, berkuliah jaga, kami akan baling kamu. Lanarjumannakum, nescaya kami baling kamu. Dan kalau tak berhenti juga, wala yamassannakum, ingat, nescaya kami akan siksa kamu. Minna azabun alim, siksaan yang pedih daripada kami. Maka para hadirin sekalian, bila ugutan sudah dikeluarkan kepada Nabi, 3 Nabi nak berceramah, berforum lah boleh jadi begitu, tiba-tiba tidak dibenarkan, bahkan diugut. Kalau teruskan juga jaga, kami baling kamu, kami siksa kamu dengan siksaan yang pedih. Tapi Nabi, tuan-tuan sekalian, Nabi ini sifat yang wajib bagi Nabi ialah at-tabligh. Sifat yang wajib bagi Nabi ialah menyampaikan. Sifat yang wajib bagi Nabi ialah menyampaikan. Orang dengar, orang tak dengar, Nabi peduli apa, Nabi akan sampaikan. Itu sifat